Kita cuel, sebab kan ada satu tangki cuel kita boleh simpan 1,000 gallon air. Itu untuk kegunaan office, kegunaan racun, untuk kerja-kerja meracun, pakai air cuel. Jadi untuk kerja-kerja penyiraman pokok kita semua daripada air kolam. Air kolam sebelah tu lah. Okay, jadi air kolam ni kita ada dua water pump. Kalau rumah pump tu ada dua water pump, dia akan digunakan secara berganti lah. Jadi kat water pump kita ni ada dua filter. Filter kita ni ada sistem flush sendiri. Di mana bila dia dah tersumbat, dia akan auto flush.